Jumlah kes baharu COVID-19 mencatatkan penurunan dengan 14,345 kes pada 20 September berbanding 14,954 kes pada 20 September. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah berkata perkembangan itu menjadikan jumlah kumulatif kes 2,112,175 direkodkan setakat ini. Dr. Noor Hisham berkata Sarawak kekal merekodkan kes tertinggi iaitu sebanyak 3,611 kes.